David. Berkunjung pindi. David. David. Kalau cika, cara mana deh? David. Cara mana mana deh? Cara siwi itu mana? David. Cara siwi itu mana? David. Kenapa? Kenapa? Berkunjung pindi. Betul ni. Amerik kalau chicken ini. Amerik kalau chicken ini. Amerik David ini. Amerik kunyap ini. Panas. Kalau chicken. David. David. Dirindi, ame dirindi, ame da kunya pindi da palu che, kala che, thanks ya. Dire, palu kya lada? Apa? Apa? Ah.